Hari ini, mari sambut Tahun Baru dengan khutbah bertajuk Kehidupan Orang Kristian dan Tahun Baru, dan mencari kehendak Tuhan dalam Alkitab untuk melihat adakah kita menjalani kehidupan sebetulnya sebagai orang Kristian. Jika Anda seorang Kristian, semua orang di dunia mempunyai harapan terhadapmu. Daripada dengar orang berkata, orang yang mempercayai Tuhan dan orang yang tidak adalah sama, kita harus dengar yang positif seperti ahli-ahli gereja Tuhan yang mempercayai Bapa Ansang Hong dan Ibu Syurgawi Yerusalem Baru betul-betul berbeza dengan orang lain di dunia ini. Saya percaya bahwa kita harus jalani kehidupan yang buat orang berkata secara positif. Mereka sangat berbeza. Apabila kita melihat buku Wahyu bab 20, Tuhan berkata, akan membalas menurut perbuatan. Dalam buku Wahyu bab 1 berkata, berbahagialah ia yang membacakan, dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini, dan yang menuruti apa yang ada tertulis di dalamnya. Melalui banyak ajaran Alkitab, kita perlu faham bagaimana mainkan peranan sebagai cahaya dan garam di dunia gelap ini. Hari ini, kita harus pahatkan ajaran-ajaran Tuhan mengenai hal itu dalam hati kita sekali lagi. Kita tidak boleh ambil jalan kehidupan yang sama dengan orang di dunia. Jalan yang mereka ambil ialah jalan luas, tetapi kita ialah jalan sempit. Walaupun sempit, itulah jalan kehidupan. Kita mesti ambil jalan itu sampai akhir. Alkitab sudah membuktikan bahwa jalan mereka dan jalan kita tidak sama. Jadi cara kehidupan kita juga harus berbeza, bukan? Saya percaya kita tidak boleh biar orang lain berkata bahwa kita adalah sama dengan orang di dunia. Mari lihat buku Roma bab 12. Buku Roma bab 12 menjelaskan kehidupan baru dalam Kristus. Bab 12 ayat 1. Oleh itu saudara-saudaraku, aku menyeru kepadamu demi belas kasihan Tuhan supaya mempersembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci, dan diterima oleh Tuhan. Itulah ibadat yang wajar. Janganlah ikut cara dunia. Sebaliknya, berubahlah menurut pembaharuan fikiranmu. Dengan demikian, kamu dapat memastikan apa kehendak Tuhan itu, apa yang baik, yang diredainya, dan yang sempurna. Jika kita hidup sama seperti orang di dunia, Alkitab tidak akan berkata, janganlah ikut cara dunia. Tapi memandangkan cara kehidupan dunia dan cara kehidupan kita berbeza. Alkitab mengajar, janganlah ikut cara dunia. Mari lihat ayat 10. Hendaklah kamu bersikap baik dan mengasihi sesama sendiri dengan kasih persaudaraan, serta saling menghormati dan mengutamakan. Inilah ajaran yang paling perlu dan penting untuk kita ikuti, serta amalkan dalam kehidupan sebagai orang Kristian. Dengan saudara-saudari yang seiman, kita harus saling menghargai dan mengasihi dengan kasih persaudaraan, dan apalagi saling menghormati dan mengutamakan. Janganlah berfikir, orang itu kurang daripadaku, latar belakangnya lebih teruk, status sosial dan kedudukannya lebih rendah, dan lain-lain. Jika kita telah datang kepada Tuhan, maka kita harus mulakan kehidupan dalam Kristus. Manusia di dunia hidup menurut standar dunia. Mereka hidup menurut sistem yang diciptakan dunia dan taraf nilai kehidupan yang dibuat dunia. Tetapi kita yang dalam Kristus harus hidup menurut nilai kehidupan yang dibuat Kristus dan berfikir,
Apakah yang harus kita anggap paling bernilai dalam kehidupan? Kita mesti selalu fikirkan hal ini terlebih dahulu. Sebab itulah semua ahli yang baru dibaptis dalam Tuhan dan menerima kebenaran mesti mulakan kehidupan baru sebagai orang Kristen. Dulu, apabila kita dikuasai dunia, kita mengucapkan kata-kata buruk, menunjukkan sikap negatif, berhati jahat, melayani orang lain dengan buruk di dunia, tanpa teragak-agak untuk keuntungan sendiri. Namun, sekarang kita berada dalam Kristus. Jadi Tuhan minta kita agar hidup baru sebagai orang Kristen. Ayat 10 tertulis, "Hendaklah kamu bersikap baik dan mengasihi sesama sendiri dengan kasih persaudaraan, serta saling menghormati, hormati satu sama lain, dan mengutamakan. Jangan biarkan kerajinanmu berkurangan. Hendaklah semangat rohanimu tetap berkobar-kobar, yaitu gairah, sentiasa abdikan diri kepada Tuhan. Dalam hal untuk melayani Tuhan, lakukanlah dengan kegairahan, daripada berfikir, jika berhasil, baiklah, jika tidak pun tidak mengapa." Melayani Tuhan juga harus dibuat dengan kegairahan. Daripada berfikir, aku hanya perlu buat sebanyak orang lain, layanilah Tuhan dengan kegairahan. Ayat 12, "Bergembiralah dalam harapan, tabah menghadapi kesusahan, dan terus-menerus berdoa. Berilah bantuan untuk memenuhi keperluan orang saleh, dan berikan tempat menumpang." Tuhan suruh kita berusaha untuk melayani tetamu. Inilah kehidupan orang Kristen menurut ajaran Alkitab. Inilah kehidupan yang paling asas sebagai orang Kristen. Jika kita berhenti hidup seperti itu, Tuhan tidak akan gembira. Dia tidak seperti orang Kristen. Jadi, Yesus juga berkata dalam buku Matius bab 5, "Kamu ialah apa? Garam bumi. Dan kamu ialah apa? Cahaya dunia ini." Apabila Anda membaca buku Yesaya bab 60, bagaimanakah keadaan rohani dunia? Tertulis bahwa kegelapan menutupi bumi. Maksudnya, dunia diselubungi kegelapan sepenuhnya. Sebab itulah, kini Tuhan buat anak-anak yang menyerupainya bangkit di bumi ini, agar mereka menyinarkan cahaya. Kita tidak boleh membiarkannya dalam kegelapan, bukan? Dunia semakin jahat, tetapi anak-anak Tuhan yang dalamnya harus berbeza. Bukankah tertulis, jika garam menjadi tawar, tidak mungkinlah masin semula. Maksudnya Anda harus kekal dalam peranan asal. Seperti garam tidak berguna lagi, apabila kehilangan rasa, kewujudan kita akan menjadi sia-sia jika kita tidak memainkan peranan asal. Orang Kristen harus tahu main peranan sepenuhnya sebagai orang Kristen. Kita juga dipanggil sebagai cahaya dunia. Namun cahaya itu tidak berguna jika tiada dapat mengalahkan kegelapan, bukan? Oleh itu, Tuhan berkata, "Kamu ialah garam bumi dan cahaya dunia," serta suruh kita jalani kehidupan sebagai orang Kristen. Hendaklah kamu mengasihi sesama sendiri dengan kasih persaudaraan, serta saling menghormati dan mengutamakan. Jangan biarkan kerajinanmu berkurangan. Sentiasa abdikan diri kepada Tuhan. Bergembiralah dalam harapan, tabah menghadapi kesusahan, dan terus-menerus berdoa. Berilah bantuan untuk memenuhi keperluan orang saleh, dan berikan tempat menumpang. Marilah berusaha untuk mengamalkan ajaran ini pada tahun ini. Ayat seterusnya berkata, "Pohonlah berkat bagi orang yang menganiaya kamu, dan jangan kutuk mereka." Ayat 15, "Bergembiralah dengan orang yang bergembira, dan menangislah dengan orang yang menangis." Bagaimana? Bersatu hatilah sesama kamu. Alkitab bahasa Inggris menyatakan, bersatu hati sebagai harmoni.
Maksudnya berharmoni dengan satu sama lain. Bersatu hatilah sesama kamu. Jangan tinggi hati. Janganlah saling berkata, aku lebih baik daripadamu, atau aku lebih pandai dalam hal ini. Tapi berkatalah, Anda ambil bahagian ini, dan saya dalam bahagian itu. Saya bekerja keras dalam bahagian yang dapat saya lakukan, dan Anda juga dalam bahagianmu. Kita memerlukan satu sama lain. Cemburunya aku ketika melihat ahli-ahli yang membina bait suci. Bagaimanakah mereka ada kemahiran itu? Ahli-ahli itu dapat membina bait suci yang Tuhan tinggal dengan baik. Itu betul-betul karunia spesial Tuhan. Tanpa menyadari bahawa ahli-ahli lain mencemburui bakat mereka. Ada orang mungkin salah berfikir. Orang lain menginjil. Dan hal itu kelihatan menarik. Kenapa kita perlu buat kerja ini dan dipenuhi debu? Apabila kita melihat hal ini, mereka yang diberikan Tuhan bakat untuk melakukan kerja itu harus bekerja keras. Orang yang diberikan bakat untuk menginjil harus menginjil sungguh-sungguh. Mereka yang pandai melayani harus melayani dengan tekun. Jadi, Alkitab mengajar kita untuk bersatu hati dan jangan tinggi hati. Sebaliknya, bergaullah dengan golongan yang sederhana. Jangan anggap dirimu bijaksana. Ayat 17. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Perhatikan apa? Apa yang baik di mata semua orang. Kita mesti menjadi orang Kristian yang dapat berbuat baik di depan semua orang. Daripada berfikir, aku begitu pangkat tinggi. Atau adakah mereka tahu kedudukanku? Jika ada orang perlu bantuan, bukankah kita harus saling membantu? Ayat 18. Setakat yang mungkin, jika dalam keupayaanmu, hiduplah bagaimana? Dalam damai dengan semua manusia. Maksudnya hidup berharmoni. Sesetengah orang salah faham disebabkan perkara remeh dan menjauhkan diri dengan satu sama lain. Aku tidak mahu jumpa kamu lagi. Walaupun bertemu di gereja, janganlah kita menyapa. Orang yang begitu dingin hati ialah orang yang badan sahaja datang ke gereja, tetapi tidak tahu apa yang perlu dipelajari dan diamalkan, atau jalan syurga. Sekarang, apa yang perlu kita lakukan dengan ajaran Kristus? Kita perlu mengamalkan semuanya. Dengan mengamalkannya sama ada di dalam rumah, masyarakat, gereja atau mana-mana pun. Orang di dunia akan berkata, mereka tidak seperti orang pada zaman ini. Mereka tidak seperti orang di dunia ini. Mereka sangat soleh, baik dan baik hati. Saya ingin tahu apa yang dalam hati mereka. Lalu, mereka akan tahu bahwa kita menghadiri gereja Tuhan, serta menerima ajaran Bapa dan Ibu setiap hari, dan berkata, saya pun ingin pergi ke gereja Tuhan sekali. Penginjilan tidak dilakukan dengan mulut sahaja, bukan? Boleh dikatakan bahwa penginjilan adalah apa yang berlaku apabila perbuatan dan minda kita semua digabungkan. Sebab itulah ayat 16 tertulis, bersatu hatilah sesama kamu, jangan tinggi hati, sebaliknya bergaullah dengan golongan yang sederhana, jangan anggap dirimu bijaksana. Ayat 17, jangan balas kejahatan dengan kejahatan, perhatikan apa yang baik di mata semua orang. Ayat 18 berkata, setakat yang mungkin, jika dalam keupayaanmu, hiduplah dalam damai dengan semua manusia. Saudara-saudara yang kukasihi, janganlah berusaha membalas dendam. Serahkanlah kepada kemurkaan Tuhan, kerana telah tersurat, pembalasan adalah hakku. Akulah yang akan membalas. Demikian firman Tuhan. Oleh itu, jika musuhmu lapar, berilah dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Kerana dengan berbuat demikian, kamu menimbulkan bara api ke atas kepalanya. Jangan ditewaskan oleh kejahatan. Tetapi bagaimana? Tewaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Tuhan memberi kata-kata ini dalam banyak muka surat Alkitab.
Agar kita menjalani kehidupan orang Kristen seperti itu, mari lihat bab 13 ayat 8. Ayat 8 tertulis, "Janganlah berhutang kepada sesiapapun, kecuali berhutang kasih terhadap satu sama lain." Apakah ciri-ciri berhutang? Kita harus bayar balik, bukan? Jadi maksudnya, kita harus saling mengasihi. Berhutang kasih bermaksud terus memberi lebih banyak kasihmu kepada orang lain. Janganlah berhutang kepada sesiapapun, kecuali berhutang kasih terhadap satu sama lain. Sesiapa yang mengasihi semua manusia, mentaati apa? Taurat. Tertulis bahwa orang yang mengasihi memenuhi hukum. Hati yang mengasihi dan menyelamatkan pendosa ialah hati yang terhebat yang Tuhan ingin beritahu dan ajar melalui hukum. Perbuatan untuk menyelamatkan pendosa dinyatakan dari kasih, bukan? Kita mungkin berfikir, aku sudah menerima kebenaran, jadi aku akan pergi ke syurga, lalu tidak mempedulikan sama ada orang lain pergi ke neraka atau tidak. Untuk sebab itu, Tuhan paling menegaskan penginjilan. Namun, Dia sering beritahu kita untuk mengasihi semua manusia dengan memberitakan jalan kehidupan dan jalan keselamatan kerana kita berhutang kasih. Dapatkah mana-mana hal tersebut dicapai tanpa kasih? Tanpa kasih, semua adalah sukar. Apabila orang beberapa kali menolak dan tidak mahu dengar, kita mudah penat. Jika kita menginjil tanpa kasih, malah membebankan. Untuk menyelamatkan kita pendosa, Tuhan datang jauh dari syurga ke bumi ini. Dia menderita segala macam celaan, dihina, dimalukan, disebat, lambungnya ditikam, dan akhirnya disalibkan, serta mati menggantikan dosa kita. Hutang kita bukanlah hutang besar yang biasa. Jadi, bukankah kita juga harus membayar hutang kasih kepada manusia? Untuk kita membayar hutang, Tuhan menciptakan suatu jalan melalui penginjilan. Dan semua jalan itu adalah seperti kesukaran bersalin. Melalui proses ini, kita harus menyadari nilai pengorbanan besar penyaliban Tuhan untuk kita pendosa. Adakah mudah untuk menyelamatkan satu roh? Tidak mudah. Walaupun kita cuba memberi kasih, mereka salah faham. Walaupun kita memberitahu mereka firman kehidupan, mereka tidak menerima jalan keselamatan itu dengan mudah. Jadi, ada orang mengambil 1 tahun, 2 tahun, bahkan 10 tahun untuk kembali ke pangkuan Tuhan. Janganlah berhutang kepada sesiapapun, kecuali berhutang kasih terhadap satu sama lain. Sesiapa yang mengasihi sesama manusia, mentaati Taurat. Orang yang mengasihi, mentaati keseluruhan Taurat. Jika kita menyadari kasih rahmat Tuhan, kita tidak menjadi tinggi hati. Jadi, jika kita melihat kembali dan memeriksa sendiri, bilakah hatiku berasa lelah dan bilakah aku bersuka cita, maka kita akan menyadari, aku terhutang budi kepada kasih besar Tuhan. Hutang ini perlu dibayar balik secepat mungkin. Memang hutang ini tidak dapat dibayar sampai akhirnya. Namun, ada perbezaan besar antara orang yang cuba membayar hutang kasih dan orang yang hanya tahu menerima tanpa fikir untuk membayar balik. Jika kalian semua lihat dari situasi pemiutang, apabila penghutang berusaha membayar hutang, akhirnya kalian mungkin akan berkata,
kamu sekarang tidak perlu bayar lagi dan bakal melupakan hutang itu. Namun, jika ada seseorang hanya berkata, bagaimanapun aku sudah berhutang, bersenang-senang melakukan apa sahaja yang disukainya, tanpa berfikir untuk melunaskan hutang, bagaimana perasaan pemiutang? Hatinya pasti bangkit api kemarahan. Kamu tidak berfikir untuk melunaskan hutang yang kamu hutang padaku dan hanya menikmati hidup. Ini akan membangkitkan kemarahan. Dalam situasi apabila dua orang tidak mampu bayar hutang, seorang cuba membayar walaupun sedikit setiap bulan, manakala yang lain itu tidak berfikir demikian. Beginilah Tuhan melihat hati kita secara rohani. Kita tidak dapat membayar balik kasih hutang Tuhan. Hutang itu sangat besar, sehingga tidak dapat dilunaskan sampai akhir zaman pun. Tapi Tuhan berkata, berikanlah kasih-Mu kepada orang lain selain aku. Tuhan menciptakan proses penginjilan yang dilakukan dengan hati sebegitu. Apabila kita menyadarinya dan menjalankan misi satu persatu, bukankah kita akan lebih merasai nilai kebenaran itu? Mari baca ayat 8 sekali lagi. Janganlah berhutang kepada sesiapa pun, kecuali berhutang kasih terhadap satu sama lain. Sesiapa yang mengasihi sesama manusia, mentaati Taurat, hukum yang mengatakan, jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan tamak, semua ini dan hukum yang lain. Bagaimana? Sudah disimpulkan menjadi satu hukum sahaja. Kasihilah sesama manusia, seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Apakah maksud disimpulkan? Maksudnya semua perintah terkandung dalam perintah ini. Mari lihat ayat 10. Orang yang mengasihi orang lain tidak akan berbuat jahat kepada orang itu. Oleh itu orang yang mengasihi sesama manusia mentaati keseluruhan Taurat. Kalian semua, setiap kali kita melihat saudara-saudari Sion dan setiap orang di dunia, kita harus anggap mereka sebagai jiran. Janganlah biar kehidupan orang Kristen dikalahkan oleh kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Tahun ini, kita mesti buat kemuliaan Tuhan dinyatakan melalui perbuatan baik. Di rumah juga, jika Anda seorang bapa, berbuat baiklah untuk istri dan anak. Jika Anda seorang ibu, berbuat baiklah untuk suami dan anak. Jika Anda seorang anak, berbuat baiklah untuk ibu bapa dan adik-beradik. Semoga kita melakukan yang terbaik untuk menyebarkan haruman Kristen sebagai anak-anak Tuhan. Tidak kira apa kedudukan kita dalam masyarakat, sama ada di rumah, sekolah, tempat kerja ataupun tentera. Mari buka buku Matius bab 5. Bab 5 ayat 13. Kamu ialah garam bumi. Jika garam menjadi tawar, tidak mungkinlah masin semula. Tidaklah berguna lagi, hanya layak dibuang dan dipijak orang. Juga, kamu ialah cahaya dunia ini. Kota di atas bukit tidak mungkin tersembunyi. Tiada siapa memasang pelita lalu menyorokkannya di bawah pasu. Tentu dia meletakkannya di atas kaki pelita untuk menerangi seisi rumah. Biarlah cahayamu juga bersinar di hadapan orang ramai, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik, lalu memuji Bapamu yang di surga. Janganlah keturunan lain perempuan itu yang percaya Tuhan Elohim, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, menyimpang dari jalan kehidupan yang Alkitab ajar dengan berfikir, itu hanyalah kata-kata yang tertulis dalam Alkitab. Dengan kesadaran dan tekad untuk mengambil jalan menurut ajaran-ajaran tersebut, kerana semuanya itu ajaran Tuhan, marilah ikut jalan Tuhan dengan soleh dan baik, kemana sahaja mereka bimbing kita sampai akhir, dengan kepatuhan.
Kita telah diberikan kasih besar daripada Tuhan. Kita ialah orang yang dikenakan rahmat besar. Untuk bayar kasih Tuhan, Dia berkata, "Sedahkanlah pendosa-pendosa yang lain, supaya mereka juga dapat ditebus dari dosa dan pergi ke syurga kekal bersama-sama." Kita diberikan peluang seperti itu. Daripada fikir bahawa kita hanya menginjil kepada orang ramai di sekeliling tentang hari Sabat, Paskah, nama baru, dan Ibu Syurgawi Yerusalem baru, kita perlu berfikir, kita membayar hutang kasih besar yang telah kita terima daripada Tuhan, satu demi satu. Dengan minda seperti itu, kita dapat membimbing banyak roh kembali dan bertaubat kepada Tuhan. Kita juga dapat berkata, "Sila datang kepada Tuhan yang soleh. Kehidupan duniawi yang kini Anda jalani, akhirnya akan binasa. Walaupun itu jalan sempit, di hujungnya ada kehidupan, kehidupan kekal dan syurga." Kita mesti menjadi orang yang bimbing mereka kepada Tuhan seperti itu. Sama seperti garam tidak berguna apabila menjadi tawar. Kewujudan orang Kristian tidak berguna dalam mata Tuhan apabila kehilangan peranan sebagai orang Kristian. Mainkanlah peranan cahaya yang menerangi dunia gelap, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik lalu bagaimana memuji Bapamu yang di syurga. Firman yang Tuhan berikan hari ini sangat baik, bukan? Marilah kita pahatkan firman ini dalam lubuk hati, agar dapat menjadikan dunia ini soleh. Berharap kalian membimbing orang di dunia untuk memuliakan Tuhan dan membuka jalan untuk mereka datang kepadanya. Saya tamatkan khotbah hari ini. Sekian, terima kasih.